Alright gang, so aku dekat Petronas Mesra gang ni ah. Nak beli liter je Mesra, mantap. So liter je Mesra, aku tak try lagi ni. Lepas tu ni gang, kacang mamajo lah gang, makan lah kereta. Dua benda ni wajib gang kalau datang Petronas Mesra. Okay bang, berapa bang? Barang baik gang. Cun 24.30 sen. Atasnya. Alright. Okay gang, ni gang, dapatkan. Okay, assalamualaikum gang. Aku dengan Nizam Black. Kita sebenarnya baru balik daripada mana Zam? Daripada Proton launching. Proton dia punya eksklusif. Eksklusif punya bukan pelancaran lah, dia macam nak bagi tahu info-info pasal Proton X90. Cuma aku tak boleh nak ni lah, nak shoot, dia tak bagi shoot ambil gambar dalam tu. Kamera kita pun kena ada putih gigi. Kena ada putih. Dia tip. Gang, aku tunjuk telefon aku. Kejap gang. Okey. Alright. Telefon aku diplasterkan. Diplasterkan. Kita tapi, tak boleh akan ambil gambar yang eksklusif. Tapi cun Azam. Kali ni ya. Tapi cun X90. Kau orang patut kena tengok gang. Satu dia ada 7 seater, dia ada 6 seater. Yang ada 6 seater tu si ada moonroof. Yes, 6 seater tu moonroof. Ada moonroof, 7 seater tak ada moonroof. Tapi dia support by bateri juga sekarang ni. Dia macam ada elektrik lah, bateri dengan engine. Tapi dia support untuk orang kata, untuk kurangkan engine vibrate bila nak berhenti. Lepas tu fuel consumption, minyak, power top. So dalam dia gang macam ini gang. Dalam nampak lender gang. Nampak lender. Dia punya digital cluster dia. Aku cakap engkau. Kali ini bergegor. Bergegor. Memang canggih. Memang canggih. Kali ini Proton memang boleh skor. Boleh skor. Aku rasa X90 ni korang kalau tak beli rugi lah. Sebab memang boleh skor. Color dia yang biru tadi Zam. Variety color yang dia bawa masuk Proton buat kali ini. Ikut orang kata edaran semasa punya trending ah. Orang kata lampu dia depan dah macam Honda, ala Honda ada LED kan, belang-belang lepas tu macam smoke sikit. Gerai depan dia dah modern, ada diamond lah. Orang kata look diamond tu lah, macam Merc baru kan. Lampu belakang tapi memang smart X90. Cuma sayangnya aku tak boleh ambil gambar dan video kat dalam. Tapi kalau ada gambar yang aku cari kat Google, kalau ada aku boleh tunjuk kat korang lah bentuk dia. Tapi exactly yang aku tengok depan mata tadi untuk aku ungkapkan dalam video ni sekarang ni, memang nice gang. Nice. X90, congrats Proton. Memang yang mana mencari kereta-kereta besar. Betul. Dia akan bersaing lah Family car. Betul, dia akan bersaing dengan Alphard, dengan Wayfarer. Kau tunggu nanti dia akan bersaing. Memang lawa. Dashboard dia, steering multifunction dia, memang tune. Alright, so aku nak menghala ke kedai. So stay tune, thank you. Alright gang, kita dah sampai Big Joe balik ni. Ahmad, member daripada Singapore semua datang. Teddy, member daripada Singapore. Ramai lah. Macam kenal lah. Dia buat kereta racing ni kan? Dia buat kereta racing. So kita ada Zaim datang meracun OG. OD. Ini rare. Ini tak ada kat Malaysia ni Zam. Malaysia tak ada ni. Malaysia tak ada ni. Dia apa? Skoda. Ush, tu lah warga hitam geng. Kereta kau ke ni? Gila, Skoda RS. Mantap geng, Skoda RS. Gila geng. Banyak carbon. Skoda RS geng. EG lagi geng. Aduh, apa tu? Yeah.
kereta repit betul ni je. Kereta repit betul ni. Cap bro. Cap bro, ingatkan stiker. Cap yang kecil je stiker. Oh, kereta repit ni. Insyaallah. Tengok enjin. Kuat gila angin ni. Ribut ke? Ribut, ribut kat luar, ribut. Ini rempit punya kereta ni. Rempit punya kereta. Piau, piau. Piau, Zam. Buka, Zam. Ini apa, Jepa? Ui, lawa player ni tau. Si full bucket, dua-dua kiri kanan full bucket. Cut. Cak ni. Cak ni. Ha? Cak ni. Ha, cak cak. Yang ni cak. Yang kecil-kecil je stiker. Body cak. Tak. Oh, member daripada Singapura datang. Aku nak test tapi hujan. Gang. Gila gang. Kuat gila gang. Kuat gila. Tunggu. Weh, kau siu. Allahuakbar. Ribu. Ribut. Oh, cuaca hujan kan. Cuaca hujan. Tengoklah kalau tak hujan nanti sempat gua aku shoot interior sikit. Lebat sangat hujan kat luar sana tu. Basuh-basuh kereta hujan. Zain datang basuh-basuh kereta hujan. Member jauh-jauh datang basuh kereta hujan geng, tapi tak apalah. Macam mana? Alright geng, dia punya design ni dia tiru ni geng, Jepun punya JTCC Jack. Ah, sebiji geng. Ah. Ha. Ni dia ni apa? B16A. Yang aku test tu hari dia P20B. Ini apa bro? Oh ini apa tu? Shift. Gear shift. Gear shift. Yang ni? Timer. Yang tengah tu player apa? Yang tu player China je. Yang tu video controller Apex tu. Tu Apex. Ah, okey okey. Tu barang lama tu. Barang lama ni geng. Ini rare ni geng. Barang ni rare. Yang aku test itu hari engine lah, tapi engine dia B20B. B20B. Yang ni B16A. Nah, boleh. Alright geng. Ini Jun ya. Thank you. Cai bro, thank you. Ini geng, rare betul Skoda ni. Memang cari kat mana, kat Malaysia memang tak ada je. Oh, handsome. Eh, kita Zaim. Jauh dia datang, peralih. Ah. Alright. Brek dia dah tukar. EE37 Forge Cun. Brek belakang. Cun lah geng. Seat belakang dia geng. EG9 macam 2-seater je. Wah.
Basuh-basuh hujan. Naya. Cun geng. Ush. Bro, panel infotainment tu ketukar ke memang ada? Ha? Berapa ni? Kalau original? Original? Original tak ada eh? Dia dalam kan, duduk dalam kan? Maksudnya dalam tak function kau tukar tarik lepas lah. Tarik ke depan tu terus lah. Okey, ganti terus yang ni lah. Nampak jahat geng. Nampak jahat tu. Audi infotainment. Okey, okey. Eh, ada Red Bull lah. Oh, semalam punya. Semalam punya geng. Semalam punya. Semalam punya. Semalam punya. Ah, apa sahur. Mantap. Alright geng, dah sunyi dah. Dah tak hujan dah. Baru kita shoot engine dia. Shoot engine dia. So ini model dia B16A. Yang hitam tu B20B. Ni original engine ke apa? Ni original E9 engine kan? Okay geng, ini baru original. Yang macam hitam tu dah tukar. Sebab tengok lebih kurang sama. Cuma dia history. Kita boleh tengok kat sini lah apa dia tulis tu. Tu B16A. Yang itu B20B. So kalau kiranya 1.6 untuk body original blue tape EG9. Sekarang ni harga dia getting higher kan eh? Untuk body EG9 ni orang tengah mencari. Kalau nak beli, beli sekarang. Bila dah naik harga ni, tak mustahil dia boleh jadi macam EK. Sebab sekarang orang tengah cari, confirm barang tak ada, harga naik. Itu je boleh cakap. Kalau kau nak beli, beli sekarang. Alright. Tapi personally, kalau kau tanya aku geng, antara B20B dengan B16A ni, untuk body EG9 ni, aku prefer lagi engine B16A. Sebab engine dia dengan body ni aku rasa lagi ringan. Pernah compare dengan B20B tu. Cuba kau komen kat bawah apa pandangan kau orang. Kalau aku prefer engine ni lagi. Jahat gila geng. Jahat. So ni bumper original bro eh. Memang original E9 punya bumper lah. Cun. So kalau kira yang tak originalnya apa, dalam seat lah. Seat tak kira original kereta. Maksudnya ini kira aftermarket seat dah tukar lah ni kan. Ini dia 92. So seat dia dashboard masih lagi original dashboard. Sama. Maksudnya dashboard masih lagi original. Ni pun original kulit pintu. Kan? Original kulit pintu. Cuma seat je dah tukar. Belakang dia macam two seater. So dashboard original macam ni lah kan. Stereo. Meter tu 8 kan. Si belakang tu. So korang komen kat bawah lah apa pandangan korang. Tengok barang bawah. Apa? Adjustable HWR dia pakai. Tune geng. Ngam. Sound dia jahat Sam. Sound dia jahat. Oh. Mantap. Sebab hujan je. Kalau tak korang pacak GoPro kita dengar sound dah. Sebab hujan je ni geng. Confirm dia belanja ni. Percayalah aku cakap. Oh.
gila tu. Gang, datang gang. Beli Little Joe. Jun. Okay.